Pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin mengucapkan tahniah kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim atas pelantikannya sebagai Perdana Menteri ke-10 dan pada masa sama menegaskan gabungan parti politik itu akan memainkan peranan semak dan imbang dalam parlimen dengan membawa suara rakyat selaras prinsip demokrasi berparlimen. Beliau membuat kenyataan itu dalam hantaran melalui Facebook beliau pada Jumaat. Terdahulu, sebuah kenderaan tanpa pengiring dipercayai membawa Ahli Parlimen Paguh itu dilihat keluar dari kediaman beliau di Bukit Damansara kira-kira jam 12.50 tengah hari.